Manfaatkan sepenuhnya kepimpinan Premier Sarawak untuk wakil rakyat bangunkan kawasan masing-masing. Antara perkembangan dari Bumi Kenyalang. Terus saja langsung sama Bumawin di Kuching. Baik Sahih, terima kasih. Kepimpinan Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Apeng dalam rencana dasar dan pembangunan negeri banyak memberi manfaat kepada Sarawak dan setiap wakil rakyat di kawasan Dewan Undangan Negeri DUN masing-masing. Speaker Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfiah Wan Nasa berkata, semua wakil rakyat harus menyokong dan melaksanakan tanggungjawab di kawasan masing-masing. Ahli yang berhormat boleh dinilaikan dari dua sudut. Sudut pertama, bagaimana YP itu mengendalikan kawasannya, konstitusinya. Kalau dia menteri, bagaimana kementerian. United Overseas Bank komited untuk menyokong perkembangan ekonomi dan pembangunan industri Sarawak. Ketua Pegawai Kelestarian UOB Malaysia Maureen Joseph berkata, ia terbukti dengan galakan kewangan yang diberikan kepada negeri ini mencecah RM6 bilion sejak 3 tahun lepas. Katanya lagi ia juga penting bagi mengelakkan agenda kerajaan Sarawak dalam menzahirkan pelannya menjadi kuasa utama dalam pembangunan hub tenaga hijau. Beliau ditemui pemerintah selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Apeng di Kuching. Setakat ini UOB mempunyai 4 cawangan bank di seluruh Sarawak. Bagi tempoh Januari hingga Mac 2024, Tabung Baitul Mal Sarawak TBS telah mengutip zakat sejumlah RM30.43 juta. Menurut Pengurus Besar Tabung Baitul Mal Sarawak, Datuk Haji Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili, sejumlah RM25.60 juta telah diagihkan kepada asnaf-asnaf yang layak. Jelasnya lagi, agihan ini dilaksanakan melalui 4 program utama TBS, iaitu program mengukuhkan tradisi keilmuan, program membangunkan institusi Islam, program memantapkan kebajikan ummah dan program meningkatkan kemahiran ummah. Program yang pertama yang kita lihat yang boleh mempercepatkan, melepaskan suatu keluarga daripada kitaran kemiskinan, iaitu daripada program bantuan pendidikan. Dan bantuan pendidikan telah banyaklah kalau kita nak kira, ramailah yang telah dibantu kita khususnya untuk memudahkan mereka masuk ke IPT dan juga beberapa usaha-usaha lain dalam hal pendidikan. Beliau berkata demikian pada Majlis Hari Bersama Pelanggan TBS bahagian Sibu yang diadakan di Dewan Kompleks Islam Sibu. Jelasnya program ini diadakan bagi meraihkan pelanggan-pelanggan bersempena sambutan Aidilfitri pada tahun ini. Majlis ini juga bertujuan untuk menghargai mereka yang terlibat serta turut menyumbang kepada Tabung Baitul Mal Sarawak selama ini. Baik, program Rinduk Raya Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak pupuk semangat kekeluargaan di kalangan kakitangan. Pengarah penyiaran Sarawak Wan Azahan Wan Hamad memberitahu ia merupakan platform terbaik untuk melahirkan rasa cinta, kebanggaan dan menghargai kerjasama yang telah terjalin sejak sekian lama. Program ini dianjurkan pertamanya untuk mengeratkan silaturahim antara kakitangan kerana kita faham macam di RTM Sarawak ini khususnya di Kuching kita mempunyai bilangan kakitangan yang ramai dan dengan unit juga banyak. Jadi kesempatan ini kita dapat kumpulkan mereka dalam satu majlis dan kebetulan tadi kita mengadakan perhimpunan bulanan juga untuk menyampaikan apakah amanah-amanah terbaru, arah-arah terbaru, perkembangan terbaru yang harus kita sama-sama pikul dan laksanakan. Beliau memberitahu demikian dalam program tersebut di Kuching pagi tadi. Lebih 10 reruai menghidangkan makanan tradisional seperti laksa Sarawak, ketupat lemang termasuk kek lapis Sarawak dan kuih muih tradisional. Turut hadir penasihat Persatuan Veteran RTM, Dato' Nur Hayati Ismail. Bersempena sambutan Hari Bumi tahun 2024 bertemakan Planet versus Plastik pada tahun ini, Pejabat Hutan Wilayah Bintulu bersama Maktab Sains MARA MRSM telah menanam sebanyak 96 anak pokok pelbagai spesies di kawasan sekolah tersebut.
Pegawai Hutan Wilayah Bintulu, Wang Chiong Hee berkata, selain ceramah mengenai kempen kesedaran kepentingan hutan, turut diadakan kempen kesedaran penguatkuasaan hutan. Pendidikan dan kesedaran juga merupakan aspek yang sangat penting dalam usaha mencapai sasaran 60% pengeluaran plastik global menjelang tahun 2040. Program-program pendidikan awam, kempen-kempen kesedaran dan aktiviti komuniti boleh membantu untuk memberi kesedaran kepada masyarakat tentang impak negatif plastik terhadap alam semula jadi dan juga menggalakkan amalan-amalan yang lebih mesra alam. Beliau berkata demikian semasa perasmian kempen kesedaran dan penguatkuasaan hutan serta penanaman pokok sempena Hari Bumi 2024 di MRSM Bintulu. Pada majlis yang sama, Pejabat Hutan Wilayah Bintulu telah menyumbangkan 7 anak pokok bunga raya, 17 anak pokok bunga kertas dan 11 anak pokok kelapa pandan untuk tanaman landscape sekolah tersebut. Seorang warga emas berumur 66 tahun dikenali sebagai Angki Anak Aling maut dalam satu kemalangan di kilometer 23 Jalan Sri Aman, Kuching. Ketua Polis Daerah Sri Aman DSP Matthew Manggi menerusi satu kenyataan berkata pihaknya menerima makluman dan laporan berhubung kemalangan itu pada pukul 8.13 pagi semalam. Dalam kenyataan itu, DSP Matthew memaklumkan siasatan awal mendapati motosikal yang dibonceng oleh mangsa menuju ke Pekan Lacau telah melanggar tayar belakang sebuah lori yang parkir di tepi jalan lorong kiri. Akibat pelanggaran itu, motosikal milik mangsa telah mengalami kerosakan teruk di bahagian hadapan dan mangsa mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan meninggal dunia di tempat kejadian. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Baik, saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Sahi untuk perkongsian berita selanjutnya. Sahi, silakan. Baik, Buma, terima kasih.